Hai, saya Nur Munira Azman. Saya merupakan koordinator projek Shorebirds Peninsula Malaysia. Tahukah anda, Pulau Pinang bukan sahaja syurga makanan dan tempat tarikan pelancong, ia juga adalah tempat persinggahan yang penting bagi burung pantai hijrah. Jom kita pergi ke kawasan Paya Bakau dan Dataran Lumpur Teluk Air Tawar Kuala Muda. Teluk Air Tawar Kuala Muda terletak di pesisir pantai utara Tanah Besar Pulau Pinang. Keluasan hutan Paya Bakau ini adalah sekitar 600 hektar dan merupakan satu-satunya hutan Paya Bakau yang masih tidak terganggu di Pulau Pinang. Ikuti kami untuk mengenali burung pantai hijrah di Pulau Pinang. Spesies burung air hijrah ini berhijrah ke selatan semasa musim sejuk. Pada masa ini, musim pembiakan sudah berakhir dan kita boleh melihat perubahan pada bulu mereka yang bertukar daripada bulu mengawan iaitu breeding plumage kepada bulu tidak mengawan iaitu non-breeding plumage. Menjelang musim panas, burung-burung ini akan berhijrah pulang ke utara. Ketika inilah kita dapat melihat mereka berada dalam fasa warna bulu mengawan yang lebih menarik berbanding semasa fasa tidak mengawan. Mari kita lihat 5 spesies burung pantai hijrah yang biasa dijumpai di pesisir pantai Teluk Air Tawar, Kuala Muda. Ini ialah common red shank atau kedidi kaki merah. Burung ini berasal dan membiak di utara benua Eurasia. Biasanya, burung ini boleh dilihat dalam kumpulan ketika mencari makanan. Diet utamanya ialah umpun-umpun. Jika ada ancaman daripada pemangsa atau manusia, common red shank akan mengeluarkan bunyi amaran kepada burung-burung lain dan akan terus terbang meninggalkan tempat tersebut. Tetapi, jangan terkeliru dengan common green shank. Common green shank kakinya tidak berwarna merah seperti common red shank. Seterusnya, kita ada lesser stopover atau rapang Mongolia. Burung ini membiak di kawasan tengah dan timur laut benua Asia. Lesser stopover merupakan burung pantai yang bersaiz kecil. Ia menggunakan matanya yang besar untuk mencari makanan di dataran lumpur. Biasanya, ia akan memerhati dan menunggu makanan kegemarannya iaitu umpun-umpun dan pada masa yang tepat, ia akan menyambar mangsanya. Spesies yang hampir sama dengan lesser stopover ialah Greater Sandplover. Anda boleh membezakan kedua-duanya dengan memerhatikan apa yang mereka makan. Greater Sandplover suka makan ketam. Spesies ketiga dalam senarai ini ialah Whimbrel atau kedidi pisau raut. Whimbrel membiak di pelbagai tempat di kawasan Whole Arctic iaitu kawasan utara benua Eurasia dan benua utara Amerika. Whimbrel adalah burung pantai yang sederhana besar dan mempunyai paruh yang melengkung ke bawah. Paruhnya adalah kira-kira 3 kali lebih panjang daripada kepalanya. Paruhnya yang sensitif dapat mengesan mangsa seperti ketam dan cacing di dalam lumpur. Spesies ini seakan-akan sama dengan Eurasian keliu. Tetapi Eurasian keliu adalah lebih besar dan paruhnya adalah 4 kali lebih panjang daripada kepalanya. Seterusnya ialah Terek Sandpiper atau kedidi sering. Spesies ini membiak di kawasan utara benua Eurasia. Anda boleh mengenalnya dengan mudah dengan melihat paruhnya yang sedikit melengkung ke atas dan warna kuning pada dasar paruhnya. Terek Sandpiper adalah burung pantai yang sederhana kecil. Ia suka mengejar makanannya iaitu ketam. Biasanya, ia lebih suka mencari makanan secara bersendirian dan bukannya berkumpulan. Burung yang kelima, iaitu yang terakhir yang saya ingin kongsikan ialah Common Sandpiper atau kedidi pasir. Seperti Terek Sandpiper, Common Sandpiper juga membiak di kawasan utara benua Eurasia. Anda boleh jumpa burung-burung ini di sepanjang tebing sungai ketika air surut dan di kawasan pinggir pantai. Common Sandpiper ini paling mudah dikenali dengan memerhatikan hujung ekornya yang sering bergerak ke atas dan ke bawah, terutamanya ketika ia berdiri pegun. Spesies ini jarang dilihat dalam kumpulan dan lebih gemar bersendirian ketika mencari makanan. Diet utamanya ialah cacing dan invertebrata lain yang kecil. Burung-burung pantai hijrah kini adalah terancam kerana banyak habitat mereka telah pun dimusnahkan.
Sudah tiba masanya untuk kita mengenali burung-burung pantai hijrah ini supaya kita dapat melindungi mereka dengan lebih baik. Jadi, anda sudah pun boleh membezakan 5 burung pantai yang biasa ditemui di Teluk Air Tawar Kuala Muda. Adakah anda teruja untuk melihat burung-burung pantai hijrah ini di luar sana? Jika anda suka video ini, tekan butang like, kongsi dan ikuti saluran YouTube kami. Nantikan video seterusnya daripada kami tentang 5 spesies burung pantai yang terancam di Teluk Air Tawar Kuala Muda. Jumpa anda nanti.